Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, apa khabar semua? Saya harap anda semua dalam keadaan yang baik-baiklah. Okey. Berkenaan dengan selari dengan tajuk kita lah pada hari ini, kegiatan apakah yang anda lakukan di rumah semasa kata PKP ni, perintah kawalan pergerakan ni. Okey. Jadi anda semua mungkin rasa bosan kata, rasa bosan bila duduk rumah. Itulah kita ni, bila orang suruh duduk rumah, kita tak mau duduk rumah. Bila orang suruh pergi kerja, kita tak mau pergi kerja. Itulah ni, kita kan biasalah manusia kan, kalau orang suruh memang kita tak mau buat. Bila orang dah suruh ni, kita suka nak buat. Jadi di mana, jadi untuk anda semua, apakah hobi-hobi anda ketika orang kata di quarantine ni dekat rumah ni? Dan bolehlah share-share, mana tahu saya boleh guna pakai juga apa yang anda buat tu, yang boleh mengisi masa lapang. Dan di sini saya juga adalah suggestion untuk anda semua, di mana bila duduk dekat rumah ni, bolehlah buat perkara yang berfaedah dan mungkin benda-benda yang menambahkan lagi sikit-sikit kita, orang kata boleh tacak-tacak lagi sikit yang lama-lama dah kita tinggal, ataupun mungkin kita nak perbaiki lagi sikit-sikit yang asli dia ada. Okey, antaranya bolehlah anda semua mungkin kalau ada skill memasak ke, ataupun sikit-sikit buat kuih ke, buat kek ke, okey bolehlah orang kata petang-petang ataupun malam-malam tak ada buat apa satu tu, mungkin boleh baking ataupun boleh buat masak-masak dengan ibu bapa ataupun adik-adik. Okey, yang mana suka tengok movie, masa ni lah nak layan K-drama ke, ataupun movie-movie yang daripada Eropah ke, ataupun movie-movie yang anda semua dah tengok lagi. Yang suka tengok anime, boleh tengok anime. Yang suka tengok manga ataupun baca manga, boleh baca manga. Yang awak kata suka drawing ke, ataupun suka edit-edit gambar, mungkin stok-stok gambar yang lama tu, mungkin boleh edit-edit. Okey, mungkin dulu kita edit cara lain, mungkin gambar tu kita boleh kita semula untuk edit-edit balik. Okey. Dan siapa-siapa yang awak kata sebelum ni, ibu bapa ataupun akak-akak yang sebelum ni busy bekerja dan tak ada masa untuk anak-anak, masa ni lah akak-akak ataupun abang-abang ataupun ibu bapa meluangkan masa-masa dengan anak-anak semua together-together, awak kata makan-makan bersama, boleh tanya masalah anak-anak. Sebelum ni kita kurang masa dengan anak-anak, mungkin masa tu lah nak tanya anak-anak bagaimana pelajaran dia, bagaimana kawan-kawan dekat sekolah. Mungkin kat situ boleh mengingatkan lagi lah hubungan silaturahim. Dan kepada sesiapa-siapa yang tengah bekerja tu, mungkin kan dalam PKP ni mungkin ada sesetengah orang kata syarikat yang diperlukan, macam supermarket, syarikat telekomunikasi, perbankan apa semua tu bekerja. Saya doakan anda semua bekerja dalam keadaan yang sihat dan sentiasa amalkan gaya, orang kata gaya hidup yang sihat lah. Di mana maksud saya di sini, amalkan basuh tangan dan amalkan orang kata sarana yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Jadi bagaimana dengan kehidupan anda seharian dalam perintah kawalan pergerakan ni? Okey, dan jangan lupa share-share dekat bawah, mungkin orang-orang lain pun boleh tengok apa yang kita buat sehari-hari yang kita. Janganlah kata bangun tidur makan, bangun tidur makan. Okey, bagi siapa yang rasa badan dia sudah mulai naik, mungkin boleh buat home workout ke, boleh jumping jack, boleh push up, boleh plank, boleh buat abdominal crunch ke, ataupun leg swing ke, ataupun buat squat ke. Kita pun mudahkan lah apa yang orang kata benda kita boleh buat. Ataupun kalau ada treadmill ataupun ada basikal,
boleh guna. Pengguna ada TikMe, jadi guna TikMe untuk buat masa ni. Jadi sesiapa yang orang kata kaki runner ataupun kaki kayu basikal tu, saya sarankan kepada anda semua, hold dululah aktiviti luar ni, di mana anda boleh ubah gaya aktiviti luar tu untuk buat indoor dulu. Lepas settle ni, orang kata lepas kerajaan orang kata boleh kita buat keluar outdoor semua, boleh buat aktiviti luar, kita buat lah lepas ni. Okay, buat masa sekarang ni, duduk dalam rumah, just stay at home dan jaga diri kita. InsyaAllah perkara ni akan settle down dan kita boleh buat kehidupan kita seharian-seharian yang macam biasa. Okay, dan jangan lupa subscribe, komen, like dan share, dan share juga apa yang anda lakukan semasa orang kata inilah PKP sedang dijalankan ni. Okay, bye-bye, kita jumpa di lain hari dan di lain video. Assalamualaikum.